Okay. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk pendidikan kesihatan pada pagi ini lah, bagi unit 12 amalan pemakanan sihat. Okey, kita lihat pada buku teks, buku teks muka surat ni 89. Okey, kita lihat kepada piramid makanan. Sebelum tu kita akan baca dahulu. Diana sentiasa mengamalkan pemakanan sihat. Dia makan makanan yang berkhasiat dan bersih. Diana makan mengikut waktu yang betul. Ada waktu, ada tempoh masa bila kita kena makan. Dan makanan tersebut ada yang kita kena ambil sedikit, ada yang secukupnya, ada yang sederhana. Okey, kita lihat makanan. Okey, kita lihat piramid makanan di Malaysia. Yang atas sekali, alhamdulillah, yang atas sekali mengandungi lemak, minyak, gula dan garam. Okey, kalau kita lihat ada minyak, ada gula, ada garam. Okey, ada ni keju ni, keju. Yang ni yang atas sekali ni kita hanya ambil ataupun kita makan sedikit sahaja. Okey, piramid yang kedua. Level yang kedua ni ialah ikan. Ini ikan ni. Ikan, ayam, kemudian daging, kemudian apa lagi tu? Susu dan produk tenusu. Okey, kita lihat lah. Kalau ikan, ayam, daging. Ikan, ayam, daging. Okey, kita lihat kita hanya ambil setengah hingga dua sajian ayam ataupun daging ataupun telur. Telur pun termasuk satu sajian ikan sehari. Tadi dua sajian ayam ataupun daging ataupun setengah untuk sehari ataupun setengah hingga dua sajian legum sehari. Legum ni yang mana ni? Dan yang ni kita ambil secara sederhana. Okey, untuk susu ataupun produk tenusu ni, satu hingga tiga sajian makan secara sederhana. Jadi piramid ataupun aras yang kedua, kita makan secara sederhana. Yang atas tadi sikit lemak, gula, minyak, garam tu kita ambil sedikit. Kenapa? Nanti kita akan masuk dalam minggu yang seterusnya berkaitan mengapa. Okey, kemudian level ataupun tingkat yang ketiga yang terdiri daripada buah-buahan dan sayur-sayuran. Untuk buah-buahan kita ambil ataupun kita makan dua sajian sehari. Dan buah-buahan ni kita boleh makan dalam kadar yang banyak. Sama dengan sayur-sayuran, tiga sajian sehari ataupun tiga kali kita makan dalam sehari. Boleh makan dalam kadar yang banyak. Dan yang terakhir, yang ni yang kita biasa makan, yang sayur buah ni kita jarang-jarang makan. Kita tak suka kan. Okey, yang terakhir ni adalah mie. Nasi. Nasi setiap hari kita makan. Nasi, mie, roti, bijirin. Produk bijirin dan ubi-ubian. Ni kita ambil ataupun kita makan 4 hingga 8 sajian ataupun 4 hingga 8 kali sehari. Dan kita makan secukupnya. Jangan makan banyak sangat. Makan bila kenyang. Berhenti. Ini yang tingkat paling bawah yang biasa kita makan. Dan kita kena ingatlah. Yang sikit kita boleh ambil. Yang makan secara sederhana. Yang makan banyak. Dan yang makan secukupnya. Supaya
Makanan ni dia memberikan tenaga kepada kita dan ia juga memberikan penyakit kepada kita apabila kita tidak makan mengikut kadar yang betul. Okey, dah. Sekarang ni cikgu nak awak perlu jawab soalan berkaitan piramid makanan. Masukkan nama sini, contohnya Azman Ali. Contohnya Azman bin Ali, hari ni berapa hari bulan? 11 hari bulan 10 2021. Yang ni pautan dia nanti cikgu akan bagi dalam WhatsApp nantilah, WhatsApp kelas. Okey, piramid makanan Malaysia ni, apa yang awak kena buat ialah awak kena lihat ni, piramid makanan Malaysia, lemak, minyak, gula dan garam. Apa yang kita nak letak dalam ni? Makan sedikit, makan secukupnya, makan banyak, makan secara sederhana. Contohnya, makan sedikit, awak boleh klik dan drag. Letakkan di tepi dia. Kalau awak letak tengah, tak boleh. Kena letak tepi, makan sedikit. Kemudian, ikan, ayam, daging. Apa yang kita kena buat? Makan secara sederhana. Letak. Okey. Kemudian, makan banyak ni apa? Sayur-sayuran, buah-buahan. Makan banyak. Klik dan drag. Letak bawah. Kalau tak letak baik-baik, tak lekat. Kena letak bawah tepi. Tepi ni. Dan makan secukupnya, tarik sampailah bawah. Ni adalah kena makan secukupnya. Tak boleh makan banyak ataupun tak boleh makan sedikit. Kerana ia memberikan tenaga kepada kita. Dah siap? Awak susun. Awak klik button finish. Dan di sini dia ada nanti set. Okey, nanti cikgu tak setting lagi. Bila cikgu setting nanti, awak masukkan nama. Okey, klik finish, masukkan nama. Ini sebab cikgu tak setting lagi untuk masukkan nama. Okey. Dan dah siap ni, awak kena lukis semula, tulis dalam buku tulis pendidikan kesihatan masing-masing. Kena klik finish dulu nanti. Okey, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi dalam subjek pendidikan kesihatan pada minggu hadapan.